فهو خاش وزكى مخشي إخشى لا تخشى مخشى مخشى وجيا يوجى واجا وموجا فهو واج وزكى مهجي إجا لا ترجى موجا موجا قويا يقوى قوة وموا فهو قوي وزكى مقوي إقوى لا تقوى مهوا مهوا قويا يقوى ريا ومروا فهو ريا وزكى مروي إقوى لا تقوى مروا مروا آسي ما يسم إسما ومأسما فهو آسم وزكى مسم إسم لا تسم مسم مسم بائسا يبأس بؤسا ومبأسا فهو آئس وزكى مبؤس إبأس لا تبأس مبأس مبأس بارئا يبرأ برأة ومبرأ فهو بريء وزكى مبرؤ إبرأ لا تبرأ مبرؤ مبرؤ فاعلا يفعل فعلا ومفعلا فهو
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkid wa naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifadata wa al-hassa 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati nabiyyi wa ad-du'a ila al-huda wa dilala 'ala al-khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqqihna fid din وافتح علينا فتوحا عارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين اللهم يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير ربنا رب يسر ولا تعسر يا كريم رب يسر ولا تعسر يا رحيم رب يسر ولا تعسر يا كريم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Sekarang ada bi mauzunu al-babusani al-babusani fai'ala yufai'ilu fai'alatan wa fi'alan. Bermula bab yang kedua, al-babusani bermula bab yang kedua daripada apa? Daripada ni. Dah. As-sani ay min sittati abwabin limul haqidah raja. Bermula bab yang kedua, yakni yang kedua tu daripada sittati abwabin, daripada enam bab. Enam bab yang dihantar akan dia limul haqidah raja, untuk mulhaq bagi dah raja. Jadi mulhaq bagi dah raja tu ada nebab. Ni bab yang kedua dah. Bab yang kedua ialah fai'ala. Kosatkan wazan jadi khobar. Ialah wazan fai'ala, waznu fai'ala ataupun babu fai'ala. Bermula bab yang kedua ialah bab fai'ala. Fai'ala fi'madi mudhari' dia yufai'ilu.
yufailu ay wa yufailu gitu. Fa'ilatan ay wa yufai atabtu hazahru atab lakad. Fa'ala yufailu fa'ilatan masdar dia yang pertama. Wa fi'alan tu masdar yang kedua. Wa fi'alan atab pada fa'ilatan. Masdar yang pertama maklum dah fa'ala fa'alah tu qiyasi masdarul qiyasi. Adapun fi'an masdar sama'i. Apa masdar qiyasi? Masdar yang boleh kita qiyah di atas dia apabila kita tasriq akan fi'il tu kita pakai qiyah atas hak tu je kena semata dah. Adapun masdar sama'i tak boleh kita qiyah, hanya kita dengar orang Arab kecek gedak. Atau zaitu kalau dengar lafaz tu boleh dah tak tahu zaitu maka kita bertutur. Semata-mata wadah fa'lala nak gi qiyah atas fi'an belaka tak boleh juga. Tengok dulu. Adapun fa'alah hak tu boleh qiyah atas tu. Fa'ala yufailu fa'alatan wa fi'alan. Habis situ dah. Tak ada ayat dah ni. Mauzunuhu bermula timbangannya, timbangan bagi al-babusani. Timbangan baginya bagi al-babusani. Timbangan yang tertentu dengannya, dengan bab yang kedua. Mauzunun muqtasun bihi. Labzun mauzunun muqtasun bihi. Bermula lapa yang ditimbang akan dia, yang tertentu ia lapa tu dengannya, dengan al-babusani. Takde lagu tu tu ada asah humi belaka dah. Lepas mari banyak dah. Ia kata bermula timbangnya dia, time tengok mauzun dia. Ni apa panggil mauzun? Baitara panggil mauzun. Adapun fa'ala apa panggil apa? Mauzunum bih. Ditime lapan lain dengan dia. Ambil dia jadi batu kelo menime. Tak hak ia mauzun bih. Adapun baitara ni ambil mari time. Bermula timbangannya ialah khabar baitara yubaitiru baitaratan wa bitaran bitaran baitara yubaitiru baitaratan wa bitaran ai masalan. Misal saja, banyak lagi kalau nak ambil tini ambil kira tok tu boleh ya, di sana tu banyak lagi apa. Maka sini salah satu daripadanya tu. Misal saja, baitara asa tiga tamah so. Asa tiga tamah so. Tu. Batara asalnya deh. Batara gitu ya. Baitaru asalnya. Baitaru. Baitaru tu mudarek. Bukan baitara tu. Baitara tu madi. Baitaru tu mudarek bagi batara hasan. Hasan bat fa'ala yaf'alu. Maka ni baitara ni tambah seekor dah. Bitaran wa alamatuhu waw isti'nab lil bayan. Jatuh pada jawab soalan yang ditakdirkan. Supa sokmo tu. Ya musannifu ma hiya? ما هي العلامة المختصة بهذا الباب؟ إيه مصنف؟ ما هي أبوئيو العلامة المختصة بهذا الباب؟ أبوئيو علامة yang tertentu iyo alamat tu dengan ini bab. Mana alamat nak bila kita cek? Tanda ehokoh dengan bab ni hok mudah cek dah. Gapo? Soalan timur mengira kepala kita. Lalu tu jawab dengan guna jumlah tu. Dan melalui dengan waw tu juga. Waw isti'nab. Maka jumlah tu lah kira-kira jawab. Ya. Bukan jawab dengan waw tu saja. Waw tu jatuh pada jawab. Bukan waw tu jawab. Tu yang keliru. Kalau jawab dengan waw, dia sebut waw lah. Waw. Gerti dah lah. Tak. Bukan jawab dengan waw. Jawab dengan jumlah selepas pada tu. Tapi melalui waw juga. Waw tu jatuh pada jawab. Apa panggil waw? Isti'nab lin
lil bayan, isti'nab bayani ataupun isti'nab lil bayan. Al wawu an waqi'atu fi jawabi soalin muqaddarin. Ah, tu maklum dah tu. Tanya nah, nak ingat ulat. Maka ya kata dia, bermula alamatnya dan bermula tandanya, tanda bagi al-babisani, tanda eh, peceme, tu, nyobak yang keluar, alamat dia. Alamat dengan makna mayuklah mubih lah, benda yang diketahui benda lain dengan dia. Benda yang diketahui ini bak dengan dia. Wa alamatuhu, yani wa ma yu'lamu hazal babu bihi. Soalan kata kita. Dan bermula barai yang diketahui akan bab ini dengannya, dengan barai tu. Tu alamat dengan makna tu. Dengan makna tu. Bermula alamatnya, alamat bagi ini bab, benda yang boleh kita geti akan bab ni dengan benda tu. Gapo dia? Alamat tu mudhaf, hudama tu mudhaf ilai. Tak ada apa-apa tu dah. Idhafah bimakna lam, lam ikhtisas nama dia. Alamatun lahu, alamatun mukhtasatun bih, bihi bihadal bab. Bermula alamat nyo ialah khabar. Ayyakuna madihi, ta'wil masdar ayyakuna, jadi apa? Jadi khabar bagi alamat tu. Kana yakunu kaunan, bila sudah takwil da'an habis kerja, dengan kaunu madihi gitu, itu khabar hakikatnya rafa'. Alamat dia ialah keadaan. Kita kata ayyakuna, bahawa adalah, jadi keadaan. Madihi kaunu madihi, keadaan pe madinyo, PMAD baginya, bagi hadal bab, bagi al-bab sani. Keadaan PMAD dia, kaunu al-fa'li al-madiyi lahu. Keadaan PMAD bagi bab ni ni, madi hok mana? Yang lupa hok ni, hok sok-sok-sok dah. Madi, ay, madihi an-mufradu al-muzakkaru al-ghaibu. Hok ni kena kai, ingat-ingat. Boleh kepala we ingat sok-sok-sok ni. Madi ketika mufrad dan ketika muzakkar dan ketika ghaib. Kenapa madi ni ya 14 pula di dia. 14 pula tasrih dia. La nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarna, nasarta, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunna, nasartu, nasarna. 14 pula madi. Kira hok mula-mula tu nasorok, kira PMAD hok tu, hok mula-mula tu apa panggil mufrad muzakkar ghaib gitu dulu. Kalau kita tasrif kat temu mula-mula nasorok, tu ingat ke tak tasrif 14 ana? Eh, ingat ke tak 14 14 PMAD, ingat tak? Terah yang mengaku mengaku kena waktu baik dalih. Bila jari dah. Bila dulu tak bawa cukup. Lepas tu kau kocok. Kalau tak ingat, kita rojak semula. Tak apa. Ingat tak? Dah. Sikit-sikit. Sikit kau dah mana? Sikit benar. 14 semua. Sikit ingat macam mana? Terah. Nak sorot, sorot, nak sorot. Gaduh. Kali lagi. Tak apa, tak apa, tak apa. Banyak dah tu, banyak dah. Tapi dia panggil jadi belik sikit. Dia tak cukup teratur dia. Aturan dia. Wajib kena ingat. Wajib kena ingat. Tak ingat hot tu ni, malu kot orang. Duk ngaji banyak dalanya. PMAD 14 tak ingat. Kena diingat tak? Hok dia menduduk dengan apa? Nasara yang suruh Nasran. Hok tu baru tasrih. Tasrih hok asah. Ya tu hok kira tu. Ya Nasara tu tubik 14 pula. Yang suruh pun tubik 14 pula. Nasran pun tubik 9 pula. Haa.
Ingat tak, Ding? Eh? Ya, ingat tak? Menjahit ingat tak, menjahit? Eh? Hmm? Tak ingat. Eh, gano ni. Gano ni. Kau tanya orang depan pun takut tak boleh jawab. Bila tak boleh jawab tu, malu dia. Tak usah tanya lagi. Tanya orang tengah-tengah ya, dulu. Tak tanya mana pun depan takut kata takdir kata tak boleh jawab tu. Kau tanya je tak. Oh, kawan depan dah. Oh, jawab pula. Aduh, malu. Ay, tak usah. Tak usah tanya pun depan. Malaki ading je Dr. Pipi ni tak apa. Haa. Ganah gong ingat tak gong? Hmm? Tera. Henguk-henguk tera. Ha? Hei, cepat. Gaduh lah. Tak cukup lagi. Teramulah ha. Nak sampai bila? Satu, dua, tiga. Ha? Eh, saat ni dah. Saat ni. Eh? Sekali lagi, ha? Sekali lagi. Tak cukup tu. Kalau dia mau melakar pergi situ, dia mau tak habis tu. Ai. Mengu depan. Mengu depan. Nak tanya sorang-sorang tengok. Ah. Oh dia. Apa nama ni? Duk monok dah duk gapo. Duk apa? Kalau duduk rumah lah, duduk rumah, eh tak ada duduk rumah, ya kerja. Boleh dakwa, sebab duduk rumah. Kalau kita buat kitab dan kita obek duduk rumah, eh tak ada, duduk rumah, ya kerja. Eh duduk rumah tak ada, weh. Ni duduk ponok. Jangan dakwa kata tak ada lah duduk ponok. Tempat ngaji. Pak nak ngaji talkhi. Pano ngaji Tabtazani. PM Adi Pak Allah tak ingat. Nasarun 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 nasarat. Nasorota. Nasorna. Nasorta. Nasortuma la ilaha illallah. Nasortum. Nasorti. Nasortuma. Kena ingat belakang ni. Sebut kata kena ingat tu jadi amanah atas pala kita dah. Takdir kata satu hari ke mana pun benda tu jadi terkenal dah atas pala tu, amanah tu. Satu mana nasartu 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 mana sartunna. Nasartu cukup tak? Dia Melaka betul mana? Oh, tak apa. Kena dah.
هيهما هن وهما هم هيهما هن أنت أنتما أنتم أنتي أنتما أنتن أنا نحن سس باتو أنتي أنتما أنتن الله Ah, ni hot ni dah. Kalau kira-kira lama ni sebab pia, sebab kita juga. Kalau kita ingat agak dulu. Kalau benda apa-apa ni, tanya pak. Tanya pak. Tanya pak. Lepas tu tak kena orang yang tulis lah. Ah, InsyaAllah lepas orang ni. Nasartu ana. Domain. Nahnu Wahuma hum Hiyahuma hunna Anta antuma antum Anti antuma antunna Ana nahnu. Ha ni kira teka ning Haduk kira Ayyaku namadihi Bawa adalah PM Madi nyo Madi teka ning jangan kira hai. Sekolah itu jadi banyak huruf tambah pula dah. Kira teka ni. Madih ni orang panggil gapo hua ni. Muprak. So. So eh. Muzaka. Jate. Ro'ib. Kita tidak kecek dengan dia. Kita tidak khitab kepada dia. Kita kecek dia. Ro'ib. Itu muprak muzaka ro'ib. Hak ni musanna muzakkar ghaib. Jamak muzakkar ghaib. Pani apa lagi? Mufradah muannasah muzakkar ghaibah. Hak ni apa? Mufradah musannat ghaibah. Katalah. Jadi gitu. Apa hak ni? Mufrad muzakkar mukhatab. Musanna muzakkar mukhatab, jamak muzakkar mukhatab. Hak ni mufradah musanna mukhatabah oh kaza waktu hok ni mutakallim wahdah mutakallim al-ghaib ataupun muazzim nafsahu 14 ni sikit je 14 nasara kena tulis di papel rupa nak lagi dah atau kena ingat. Geti tak geti suara pun hok ni ingat mulut dulu. Nasorota bukan nasarta. Nasarta duduk sini. Nasorota. Sorna itu. Jangan main. Jangan gaduh nak ngaji kitab besar. Dan pun tak ingat tasrif 14 lagi. Ada kok orang yang ajar kita apa? Ajar kita Qudari Hasyiyah Ibnu Aqil Tabtazani. Cuba tasrif 14 Fahim Mahdi. Hak ni hak asah. Duk ajar kelas apa? Kelas 10. Tak baca kitab kelas 1 tengok. Munaik mari berlagu mana eh? Peksa ke tak? Tu insyaAllah tu dah. Buat ingat dulu. Tu. Allahu Akbar ya Rabb. InsyaAllah. InsyaAllah semoga Allah Ta'ala buka untuk kita.
Yang penting minta taufik tu pentingnya. Minta Allah Ta'ala bergerak bibir mulut tu boleh mengapa tu. Ingat tu syukur dah. Serah pada dia. Ingat tak ingat tu. Boleh mengapa ya dulu. Lepas tu lagu mana? Minta bibir tu bergerak bibir mulut lah. Habis itu. Ha, tak apa. Sebab tu lah. Ayyakuna madihi madi hok mana. Kira madi hok tu kono. Hok mula-mula. Hok tu orang panggil mufrad muzakkar ghaib. Tu. InsyaAllah minggu depan tu nak tanya tu. Nak tanya. Tu dia. Buat lagu mana we ingat. Tanda. Minggu depan. Alah kita lah dia buka pak yang apa lah. Minggu depan lah. Minggu depan buka tengok. Ha, minggu depan ni pula. Betul. Jadi minggu depan tak payah faham dah. Bila minggu depan tu. Dia baca minggu depan tu. Kena ke minggu tu dah. Minggu depan. Tasrih madi. 14. Dah lembut lah. InsyaAllah. Lepas tu orang soal. Aku nak lari dah minggu tu. Tak usah lari dah. Lagi. Nak pergi sungai banyak semua lagi tu. Nak lari boleh. Nak duduk kogok ni boleh. Tu. Lari tempat ngaji supong setel. Lari orang bear tu. Lagi mana? Oh, kok mana? Orang bebat, syung, setel. Kau ngorek tu, dia lari. Sabit leh hadis tu. Warit setel, dia lari. Dia tak boleh dengar orang bebat. Dia pergi lari ke mana? Lari kot ni kawasan. Dia masuk leh yamai mana. Setel dia tempat cema-cema lagu tu. Habis itu kata musannih rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Habis kata dia rahimahullahu ta'ala. Ha, tu ingat tu waktu tak kira mudarat lagi. Yang suruh, yang suruh ni, yang suruh ni, tang suruh, tang suruh ni, yang sunnah, tang suruh, tang suruh ni, tang suruh ni, tang suruh ni, tang suruh ni, tang sunnah, yang suruh, yang suruh. Tak kira hak mudarat lagi. Kalau mudarat 14 juga. Elah tak tahu. Ambil mudah ni dulu. Ambil madi dulu. Haa. Apa kau kau kira? Kau kira kau mudarat. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulum. Nak bijak oleh bahasa Arab. Nak bijak oleh baca kitab. Nak kena terjemah hai, cepat-cepat. Boleh kita terjemah. Kena ngaji surah ni boleh. Tasrih ni boleh. Surah tu. Kita akan mahir dalam ilmu. Dan juga kita akan baca kitab dengan cara kemah molek. Kerana dia pergi dengan kaedah dia dah. Dengan tasrih dia tahu dah asal usul apa tu. Maka kata musannif rahimahullah ta'ala. Mauzunuhu maitara wa alamatuhu. Ayyakuna madihi madihi an mufradun muzakkaru al-ghaib. Bahawa adalah PMAD dia tu. Kainan ataupun mabniyan dibentuk, dibuat akan dia, akan PMAD dia. Dibuat akan PMAD tu. Ala arba'ati arufin, di atas empat huruf. Ada empat huruf. Itu maklum dah. Biziyadati alba'i. Wazalikal bina'u. Wazalikal bina'u hasilun. Biziyadati alba'i. Bainal fa'i wal aini. Bawa takluk mazhab, khabar bagi muqtada mazhab. Wazalikal bina'u, dan bermula di Makkah itu bentuk. Bentuk PMAD. Wazalika, zalika ay bina'ul madhi. Bina PMAD, kata empat huruf tadi tu. Hasilun, hasil ia di Makkah itu bina. Hasillah ia bentuk ke tu. Biziyadatil ba'i, hasil dengan sebab ditambah. Akan ba. Ha, kita buat khabar tak ada mazuh pula. Puah dah buat hah tu. Hasillah ia dengan sebab ditambah akan ba. Tambah huruf ba.
Hei, alia bukan ba. Bizia ada tilia i dengan ditambah akan huruf yo, huruf ya. Tambah ni mana? Han keada ayo tu waqi'atan jatuh iya ya itu bainal fa'i di antara fa fa'i al fa'i fa'il fa'li atau al fa'i al ma'hudah atau fa'i an ma'luma inda sarfiyyin wa hiya al fa'ul fa'li di antara fa fa'i. Fa fa'i di sini kena kepada huruf apa wei? Fa fa'i tu huruf gapo dalam misah macam nak buang gini? Huruf ba, huruf ba di sini. Tambah dia antara fa fa'i, iaitu lah huruf ba. Wal aini dan ain fa'i atau pada al fa'i. Wal aini al aini al ma'lumah juga. Wa hiya ainul fa'li, ain fa'i. Ain fa'i di sini kena kepada huruf ta dalam misan itu. Ta. Maka ya tu ya zaidah. Kita reti kata asalnya batara. Batara. Lepas tu kita tambah ya celah tu antara fa fa'i dan in fa'i tu. Jadi baitara, baitara. Ha kau tu. Kata dia rahimahullah taala wa bina'uhu litta'diyati faqat. Ha hok ni kacik kemah lah. Wa bina'uhu dan bermula bina bermula bentuk makna, bentukkan maksud baginya bagi al-bab tsani. Tu bermula bentuk maksud ataupun bermula maksud bentuk ke, maksud bentuk ke baginya bagi al-bab tsani. Tu ความหมายของโครงสร้างแต่โครงสร้างของบทนี้ตัวความหมายเขาดีอยู่ nyonya al-babusani bermula ba dia tu bina air dia tu wak-wak gapo rumah macam ni nak buh padi ke nak buh ye rumah ni ya ada rumah masing-masing dah. Maka wak bentuk ni ni maudu'un litta'diyati dihantar akan dia akan bina'uhu dihantar yang ni diletak oleh ahli lughah pada asal hantaran tu litta'diyati untuk menunjuk di atas fi'il muta'addi lidilalati ala ta'diyatil fa'li tu ya at-ta'diyat ta'diyatil fa'li untuk menunjuk di atas muta'addi oleh fi'il atau melampaui oleh fi'il akan maf'ulun bih. Nak royak kata fi'il muta'addi tu ya litta'diyati ay litta'diyatil fa'li litta'diyati hadasal hadasil fa'li ila al-maf'ul. Kata itu habis itu nak royak kata bina litta'diyah faqat faqat maka hanyalah maka cukup maka cukuplah maka hanyalah. Dia berkata saja mula bosnya itu maka hanyalah gitu je. Hanyalah, maka hanyalah, cukup, maka maka padalah. Maknanya sakit saja. Dia berkata saja, faqat ni saja. Jadi fa tu fa apa? Fa zaidah. Fa zaidah. Orang panggil zaidatul litazyinil labzi. Dihantarkan tu untuk nak menghiasi cakap hiasi lafaz ya. Nak we mengelokkan lafaz ya. Asal qat qat. Tu dia. Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun qattu qatt maknanya sama sekali. Maka sini faqat maka hanya maka qatt sendiri itu makna apa? Hasiba hasiba fa hasiba maka cukup. Cukup kalau kira lah dah maka cukup. Kalau gitu kira kata dia mau kata kena bina idea tu untuk mutaaddi je faqat saja untuk mutaaddi saja apa mana faqat aidunal lazimi tidak lazim tidak ada fi'il lazim tu dunal lazimi tiada fi'il lazim tidak ada fi'il lazim pada bab ni mutaaddi je semua kata fa'ala fi'il mutaaddi saja.
tidak ada fi'il lazim bagi dia. Tu. Nampak tu dah. Nahwu misalnya, ya nak misal lah ni. Misalu nak misal apa? Wa misalu zalika, zalika al-bab as-sani. Sini, cuk, cakap tu je pun tak ada fi'il lazim dah. Misal bagi bab yang kedua, nahwu, nahwu qaulika. Wa misalu zalika al-bab as-sani. Misal bagi bab yang kedua ni, nahwu, ialah umpama perkataan engkau, nahwu qaulika. Tak ada qaulika sama mana? Umpama perkataan engkau. Mana kata engkau tu? Baitara Zaidunil qalama. Baitara Zaidunin qalama. Telah membelah. Asal baitara membelah. Tu membelahlah Zaidun oleh Zaid. Membelahlah oleh Zaid al-qalama akan kolam itu. Kolam ni dinso lah deh. Pakar tu kolam. Kale. Kale. Tu. Tapi kalau Malaysia orang dia kecek pen, pen. Pen pula dah. Jadi kale tu. Kalau kita tak kolam, kolam tu dia pergi pakai kole tu. Kole ai. Ai tak kecek kolam, kolam tu kolam ai. Ai kena pen, pen ni bahasa Inggeris. Kita baik kita kita kecek kale. Belah belak-belak pun jadi ambil daripada bahasa Arab, kale. Mana kale dia? Tu dia. Tu habis. Maka ia kata baitara Zaidun al-qalama, asalnya batara gitu ya, telah membelah oleh Zaid akan kalam. Apa arti baitara ai? Ai ai tafsiriyah, tafsir pada baitara. Jumlah selepas pada tu tu jadi badal pada baitara tu. Jumlah tu jadi badal dah. Arti ia kata, syaqahu arti arti baitara tu yakni arti membelah ia. Itu baik syakka. Mempecah ia. Ia Zaidun. Hu akan dia kat engkau lama. Pecah. Zaid pecah kalai. Kalai yang main dulu. Ya, yang akan buat dengan kayu. Okay, learning. Learning tu jadi plastik. Ibu dah. Nak pergi belah. Payah sikit lah. Dulu ya kadang-kadang pakai. Pakai. Ya kalai tu. Kalai tu kayu. Kadang-kadang pakai belah. Isi tengok dalam. Tu baitara Zaidun al-qalama, artinya syaqahu. Syaqahu ni tak tafsir nak menunjuk kata baitara tu lazim mutaaddi sebenarnya. Syaqahu. Dalam dia katakan noh. Tu. Ada tak tulis bawah? Kita hak dulu tu ada tu malaikat hak hak tulis tu payah sikit. Hak ni dah satu masalah. Kita nakah hok demo bubuh dalam kita untuk nak mudah dobik, tapi yang minta ambil mari tak habis. Ambil mari tak habis. Supaya dengan Faridatul Faraid tu kan, yo ada lagi tu kat tepi-tepi hok musannas sendiri buat taklik, hok musannas sendiri buat qiraah. Intaha muallifuhu tu jadi kena kepada Datuk tu sendiri dah. Syekh Ahmad sendiri dah, ya, bila dia baca yang ngajar-ngajar tu, dia wasa sini tu, dia kena tambah sikit. Ataupun beri pengatai, maka dia tak buat tepi. Tu kita kena nakal ambil juga tu, benda tu sikit-sikit lalu pun yang kena nakal. Bina apa? Dia payah lalu. Super bakurah tu, oh penting sangat. Tepi-tepi tu penting berlaku. Kau pada wak kira air tu. Kalau kita ambil dalil saja tu, kadang-kadang lupuk. Maksud orang senih. Matla'in, asal matla'in. Tepi-tepi tu kadang-kadang lid dalam tu je. Ya tak nyata. Maka yang menyata kali tepi lid luar ni lagi. Matla'in ada juga. Kena kira belakang tu. Maka di sini dia tolong beringat. Dia kata ha kaza huwa fi nuskhati syarhi. Situ dia baca gitu tak? Ada gitu dah. Wa fi nuskhati bulaqa baitara Zaidunil farasa. Dia kata idza syaqqa rijlad dabbati wa hiya aula. Dia kata hakaza huwa fi nuskhati syarhi.
Iaitu hakaza huwa. Bermula ia, ia mana? Ia kauluhu baitara Zaidun. Baitara Zaidun al-Qalama. Ataupun kauluhu syakkahu tu. Syakkahu tu. Dia kata, bermula kauluhu syakkahu tu. Han keadaan huwa tu. Sabitan fi nuskati syarhi. Sabitlah ia, ia kata syakkahu tu. Sabit pada nuskah bagi syarah. Syarah bagi matan bina. Barangkali kena kepada talkhis kena. Dalam nuskah bagi syarah bagi matan tu seperti talkhisul asas. Talkhis tu ada lagu tu. Syakkahu. Ida syakkahu. Syakkahu. Maka ia yang ada pada nuskah syarah. Kainun hakadha. Ha tambih. Dia tu begitulah dia kata inun kada adalah ia seperti di mak itu di mak itu tu kada ai ka kada ai kal qawli fi hadha al matni kada ai kal qawli fi hadha al matni. Jadi kia mari erot lagu ana ka kada kada tu khabar muqaddah huwa muqtada muqad fi taluhat. Habis. Hoa tu tambih kita je. Hei. Cepat tu. Yang kata. Ha kaza. Gitulah kata. Syakkahu dalam, dalam nuskah syarahnya lagu tu. Kalau kita kira dalam nuskah bagi syarah. Tengok nuskah kita. Hak syarah mata bina kata lagu tu. Ia syakkahu. Wa fi nuskati bulaka. Dan sabit. Wasabitun fi. Khabar mukaddah. Baitara tu kawasat lapah yang dimuktadah mu'akhar. Dan sabit di dalam nuskah citak ke bulaka. Bulaka ni kena kepada tempat citak di Mesir tu. Tobok tu. Tobok bulak. Oh, tobok hak dulu lagi. Orang panggil rong pim hak lama sup dah dalam Mesir masa tu. Rong pim hak lama sekali dah. Jadi citak ke hak bulaka ni hak ulama wak kira eh. Maknanya kalau citak ke bulaka tu ulama azhar masa tu tersahih dah. Tak sahih. Lebih pada halabi lagi. Maka nuskah bulaka ni kalau ada didapat tiga. Oh, hak tu maha. Maknanya, boleh aktimat sangat-sangat. Kerana pada masa tu, dia mau halusi lagi. Di segi cita ke. Maka bulak tu kena kepada tempat cita. Lama cari kamu juga. Apa bulak? Bulak. Apa weh? Nuskah bagi mata yang dicitak dalam matba'ah bulak dah. Baitara Zaidun al-Farasa. Ha gotu. Mata ni juga. Tapi citak ke hok dulu tu Baitara Zaidun al-Farasa. Apa makna? Dia tu bukan kata al-Qalama dan al-Farasa. Jadi kuda pula. Kala-kala tu kan di kuda pula. Dalam nuskah dulu. Kata begitu Baitara Zaidul Al-Farasa iza syaqqa rijlad dabati apabila membelah atau mempecah ia Zaidun mempecah akan rijlah akan kaki bagi binatang itu iaitu kuda itulah dabah apabila mempecah ia Zaid akan kaki bagi binatang aja kata. Tak tahu lah ya Quran apa wahia dan iaitu nuskati bulaka ni aula terlebih aula ia ai min nuskati syari lebih aula daripada kata ini wahia dan iaitu nuskati bulak jadi ma fi nuskati bulak aula min nuskati syari ini aula min ma fi nuskati syari kiyalah kat mana apa. Dia nak royak gitu je. Ini orang panggil penjaga eh daripada pihak orang citak mata ni. Hak lah ni. Ada ke tak? Kalau tak ada ni dia kena royak. Gitu. Bagi ginaka ambil dalam kitab. Ginaka ambil dalam kitab. Tu dah. Habis itu. Tak ada boleh. Al-babu salisu
Pada dulu wah. Kau nak lagi sikit. Nah. Eh? Nak lagi sikit. Boleh lagi sikit. Eh? Ada dah naik. Eh? Apa hang? Eh? Jadi kalau tanya soalan ini sekarang ini, jadi kalau kira-kira tubik dua mazhab ni. Kalau tanya soalan ni teka ni. Mesti tubik dua mazhab, cuma tak warning yang mazhab satu lagi. Tak warning nak royak. Mazhab satu lagi pun tak warning nak royak. Mazhab hok kata sambung lagi tu tak warning nak royak juga. Takut mazhab orang tak sedah tu murai. Tu. Lepas tu mazhab hok tak sedah ada dah tu pun tak warning nak royak juga. Takut dia mahu Allah malah itu lalu. Gitu. Nadin, dia mahu depan tahap mana? Mazhab mana? Boleh mazhab mana? Boleh dah. Oh, nyata. Nyata. Tak apa, ada nyata gitu. Pakai kira koding lah. Pakai turut ding. Al-babus salisu fa'wala yufa'wilu fa'walatan wa fi'walan mauzunu jahwara yujahwiru jahwaratan wa jihwaran. Ada kritik ke pula orang hak tulis dalam kitab ni kena pergi cari. Ya ada pula tu akadwa tu jahwara zaidul al-qur'ana kaza fi nuskati syarhi wa fi nuskati bulaqa jahwara zaidul asyai'a idha azhara asyai'a. Kena pergi tulis tahu. Tu. Yang ketiga pun seperti itu juga. Tala'a finus khatibulak athiyar rijlu idza dhalla qadamuh wa hiya sawabu. Tengok. Kena kira tu. Kemudian kata al-babus salisu wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi. Allahumma inna na'uzubika min ilmin la yanfa'u qalbin la yakhsha wa amalan. Nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil. Ya rabbana tarafna. فتب علينا توبة نسير كل حوبة واسلنا الروحي وأمن روحك وإذن والدينا ربي ومولدينا ولدي والإخواني وسائر البلاد وكل ذي محبة أو جرة أو سبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع وجودا منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عدد الحب وآله وصحبه عدد قش السعب والحمد للإله حمدا كثيرا دائم مهبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين في كل لحظة الأبد ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنسى وذكر ربي وفقنا ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما نصى بالخير ربنا واسمر لنا كل الشهور وأكرم بالقاء والنور وارجعنا ربنا كل الدنيا طال أن تأتينا رسل منور وفي فصل أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق العدل والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب
بالمصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا على خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي وملاء كلماتي كتاب ini dah sudah tak.